Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Apa khabar? Cikgu harap anda berada dalam keadaan sihat walafiat. Di sini, cikgu akan perkenalkan diri cikgu. Saya, Cikgu Muhammad Syamim bin Ahmad Mustafa, guru matematik dari SMK Danau Kota dan akan mengajar anda pada hari ini. Murid-murid, pada hari ini, cikgu akan mengajar topik tingkatan 2, bab 4 iaitu poligon. Lihat apa yang cikgu pegang ini. Ini adalah seutas dawai yang telah cikgu bengkokkan menjadi sebuah poligon. Cikgu akan menunjukkan cara untuk menghasilkan poligon ini pada akhir rancangan ini nanti. Sebelum cikgu mulakan pembelajaran kita, murid-murid boleh bersedia dengan buku teks, buku catatan, protractor, alat tulis dan kalkulator saintifik. Baiklah, sekiranya murid telah bersedia, mari kita mulakan. Standard kandungan kita ialah sudut pedalaman dan sudut peluaran poligon. Terdapat 4 standard pembelajaran kita pada kali ini, iaitu pertama, menerbitkan rumus hasil tambah sudut pedalaman suatu poligon. Kedua, membuat dan mengesahkan konjektur tentang hasil tambah sudut peluaran poligon. Ketiga, menentukan nilai sudut pedalaman, sudut peluaran dan bilangan sisi suatu poligon. Dan yang keempat, menyelesaikan masalah melibatkan poligon. Murid-murid, apakah yang dimaksudkan dengan sudut pedalaman suatu poligon? Lihat paparan ini. Sudut pedalaman ialah sudut yang terbentuk oleh dua sisi bersebelahan di dalam sesuatu poligon. Apa pula yang dimaksudkan dengan sudut peluaran? Sudut peluaran ialah sudut yang terbentuk apabila satu sisi poligon dipanjangkan. Dengan kata lain, sudut peluaran suatu poligon merupakan penggenap kepada sudut pedalaman. Lihat paparan ini. Kini, mari kita terokai konsep hasil tambah sudut pedalaman. Lihat paparan ini. Cikgu telah memilih sebuah pentagon PQRST dan kita akan menentukan hasil tambah sudut pedalaman pentagon ini. Pentagon PQRST mempunyai 5 sisi dan PQRST merupakan bucu-bucu kepada pentagon ini. Jika cikgu melukis pepenjuru menghubungkan bucu T dan R, satu segitiga terbentuk. Garis pepenjuru yang cikgu masukkan merujuk kepada garisan berwarna hijau pada paparan. Dengan memilih bucu T sebagai rujukan, cikgu melukis pepenjuru menghubungkan bucu T dan Q. Kita akan mendapati terdapat 3 poligon segitiga yang boleh dibentuk daripada sebuah pentagon. Segitiga yang terhasil ialah TSR, TRQ dan TQP. Jika cikgu pilih bucu S sebagai bucu rujukan dan melukis pepenjuru yang menghubungkan bucu S dengan bucu lain, maka 3 segitiga juga terbentuk. Cikgu harap murid faham cara melukis pepenjuru dengan satu bucu rujukan. Sekarang, cikgu tunjukkan pula hasil daripada lukisan pepenjuru dengan satu bucu rujukan pada poligon dengan 6 sisi iaitu heksagon. Kita boleh perhatikan bahawa terdapat 3 pepenjuru yang terhasil. Sebuah heksagon memiliki 6 sisi. Jumlah segitiga yang terhasil yang dipisahkan oleh garisan pepenjuru berwarna hijau ialah 4. Sekarang, cikgu mahu murid-murid untuk melukis sebuah heptagon.
Murid-murid bebas untuk melukis heptagon sekata ataupun heptagon tak sekata. Boleh mula melukis sekarang. Sudah siap? Untuk murid yang melukis heptagon sekata, pilih satu bucu rujukan dan lukis garis perpenjuru darinya. Lukis garis perpenjuru sekarang. Sudah siap? Berapakah bilangan garis perpenjuru yang boleh dilukis di dalam heptagon? 4, bukan? Sekarang, hitung bilangan segitiga yang terhasil di dalam heptagon kamu. Untuk murid yang melukis heptagon tak sekata, cuba lihat paparan ini. Cikgu telah menyediakan satu heptagon tak sekata. Lihat garis perpenjuru berwarna hijau. Jumlah garis perpenjuru ialah 4 dan bilangan segitiga yang terbentuk ialah 5. Mungkin ada di antara kamu yang melukis garis perpenjuru yang berbeza daripada cikgu. Murid-murid, apabila kamu melukis garis perpenjuru di dalam poligon, pastikan bahawa garis perpenjuru itu tidak bersilang antara satu sama lain. Lihat paparan. Heptagon di sebelah kiri menunjukkan garisan perpenjuru yang bersilang, manakala di sebelah kanan adalah sebaliknya. Bagi heptagon tak sekata, murid boleh melukis garis perpenjuru dengan pelbagai cara. Namun, pastikan garisan tersebut tidak bersilang. Murid-murid, ingatkah kamu contoh pertama yang cikgu berikan sebentar tadi? Lukisan perpenjuru dalam sebuah pentagon. Kita lihat semula paparan tadi. Terdapat 3 segitiga yang boleh dibentuk dalam sebuah pentagon. Murid-murid telah mengetahui bahawa hasil tambah sudut pedalaman bagi sebuah segitiga ialah 180 darjah. Maka 3 segitiga memberikan hasil tambah sudut pedalaman berjumlah 540 darjah. Mari kita gabungkan hasil dapatan daripada aktiviti melukis garis perpenjuru sebelum ini. Lihat jadual ini. Daripada jadual, kita dapat perhatikan bahawa bilangan sisi suatu poligon melebihi bilangan segitiga yang boleh dibentuk di dalamnya. Dengan kata yang lebih mudah, jumlah segitiga yang boleh dibentuk di dalam suatu poligon adalah kurang 2 daripada bilangan sisi poligon itu. Jika cikgu wakilkan bilangan sisi dengan pemboleh ubah n, maka bilangan segitiga yang boleh dibentuk di dalam suatu poligon ialah n tolak 2. Hasil tambah sudut pedalaman bagi segitiga ialah 180 darjah. Dan dengan itu, kita boleh terbitkan rumus hasil tambah sudut pedalaman bagi suatu poligon ialah dalam kurungan n tolak 2 darab 180. Mari kita lihat contoh ini. Rajah menunjukkan sebuah poligon sekata. Hitung hasil tambah sudut pedalaman bagi poligon ini. Penyelesaiannya. Murid boleh membilang bilangan sisi poligon ini. Bilangan sisi poligon ialah 6. Kita boleh menulis n sama dengan 6. Kemudian, kita boleh terus menggunakan rumus hasil tambah sudut pedalaman. Mari kita lihat contoh seterusnya. Rajah menunjukkan sebuah poligon tak sekata. Hitung nilai sudut X. Jika kita lihat, sudut X adalah sudut pedalaman bagi poligon ini. Maka, kita akan menggunakan rumus hasil tambah sudut pedalaman untuk mencari nilai X. Kita mulakan dengan membilang bilangan sisi poligon tak sekata ini. Bilangan sisi n sama dengan 5. Kita gantikan n sama dengan 5
ke dalam persamaan hasil tambah sudut pedalaman. Maka, kita akan mendapati hasil tambah sudut pedalaman bagi poligon ini ialah 540 darjah. Nilai sudut 540 darjah adalah hasil tambah sudut 3890 x 90 dan 290. Ia boleh ditulis ke dalam satu persamaan linear dengan satu pembelik ubah dan kita akan mendapati x sama dengan 32 darjah. Mari kita lihat contoh ketiga. Kali ini, soalan menghendaki kita untuk mencari nilai bagi hasil tambah dua sudut. Untuk pengetahuan murid-murid, kamu tak semestinya perlu mencari nilai setiap satu sudut di dalam satu poligon. Maksud cikgu, untuk soalan ini, kamu tidak perlu mencari nilai sudut X dan sudut Y secara berasingan. Murid boleh menggunakan rumus hasil tambah sudut pedalaman suatu poligon untuk mencari hasil tambah sudut X dan sudut Y. Murid boleh menulis dalam kurungan 4 tolak 2 kemudian darabkan dengan 180 untuk mendapatkan hasil tambah sudut pedalaman bagi poligon ini. Jawapannya 360 darjah. Sekarang, mari kita tulis persamaan algebra tentang hasil tambah sudut pedalaman dalam poligon ini. Cikgu mulakan dengan sudut X dan mengikut arah jam ya agar penulisan persamaan algebra lebih kemas dan teratur. X tambah 80 darjah tambah Y tambah 70 darjah sama dengan 360 darjah. Kita permudahkan persamaan ini menjadi X tambah Y tambah 150 darjah sama dengan 360 darjah. Dengan mengaplikasi konsep kesamaan, maka hasil tambah sudut X dan Y ialah 210 darjah. Murid-murid, kini kita akan pelajari pula tentang hasil tambah sudut peluaran. Cuba lihat paparan ini. Sebentar tadi, kita telah pun menghitung hasil tambah sudut pedalaman suatu poligon. Lihat pentagon sekata ini. Hasil tambah sudut pedalamannya ialah 540. Oleh kerana pentagon sekata mempunyai 5 sisi yang sama panjang, maka sudut pedalamannya boleh dihitung dengan membahagikan hasil tambah sudut pedalaman dengan 5. Sudut pedalaman bagi pentagon sekata ialah 108 darjah. Sekarang, cikgu panjangkan salah satu sisi pentagon sekata ini. Di awal rancangan tadi, cikgu telah maklumkan sudut peluaran ialah penggenap kepada sudut pedalaman. Masihkah murid-murid ingat dalam topik garis dan sudut semasa di tingkatan 1? Hasil tambah sudut bersebelahan pada satu garis lurus ialah 180 darjah. Maka, untuk mencari sudut penggenap, 180 darjah tolak sudut pedalaman iaitu 108 darjah. Jawapannya, 72 darjah. Sudut peluaran bagi pentagon sekata ialah 72 darjah dan sekali lagi, bilangan sisi bagi pentagon ialah 5. Maka, hasil tambah sudut peluaran ialah 108 didarab dengan 5. Memberikan jawapan 360 darjah. Sekarang, lihat pula contoh ini. Rajah menunjukkan heptagon tak sekata. Nilaikan A tambah B tambah C tambah D tambah E tambah F tambah G. Perhatikan sudut A, B, C
D, E, F dan G semuanya merupakan sudut peluaran bagi heptagon ini. Murid-murid boleh mencari sudut A, B, C, D, E, F dan G dengan menggunakan kaedah sudut bersebelahan pada garis lurus, iaitu 180 darjah tolak salah satu sudut bersebelahan. Cuba kirakan untuk cikgu. Lihat nilai setiap satu sudut peluaran itu. Cuba bandingkan jawapan yang kamu dapat dengan jawapan yang cikgu sediakan. Sekarang, kita nilaikan A tambah B tambah C tambah D tambah E tambah F tambah G sama dengan 360 darjah. Murid-murid, untuk contoh pentagon sebelum ini, hasil tambah sudut peluarannya ialah 360 darjah. Contoh selepasnya pula heptagon yang baru saja kita kira tadi. Menariknya, hasil tambah sudut peluaran bagi heptagon juga bernilai 360 darjah. Maka, kita boleh simpulkan bahawa hasil tambah sudut peluaran suatu poligon ialah 360 darjah. Tidak kiralah apapun jua bilangan sisi poligonnya, hasil tambah sudut peluaran bagi poligon itu ialah 360 darjah. Mari kita lihat contoh di paparan. Rajah menunjukkan sebuah segitiga sama kaki KLM. Hitung nilai X. Nilai X yang ditunjukkan dalam rajah adalah sudut peluaran pada bucu L. Kita sedia maklum bahawa hasil tambah sudut peluaran bagi suatu poligon ialah 360 darjah. Untuk mencari sudut X, kita boleh mulakan dengan mencari penggenap bagi sudut 56 darjah pada bucu M. 180 darjah tolak dengan 56 darjah memberikan jawapan 124 darjah. Seterusnya, hasil tambah sudut peluaran iaitu 360 darjah tolak 124 darjah dan hasilnya dibahagikan dengan 2. Nilai X ialah 118 darjah. Murid-murid, kita telah melihat pelbagai contoh berkaitan hasil tambah sudut pedalaman dan juga hasil tambah sudut peluaran suatu poligon. Tahukah murid-murid bahawa bagi poligon sekata, kita boleh mencari sudut pedalaman dan sudut peluaran hanya dengan membahagikan hasil tambah sudut pedalaman atau peluaran dengan sisinya? Sebuah poligon sekata, panjang semua sisinya adalah sama. Ini menunjukkan bahawa setiap sudut pedalamannya adalah sama. Selain itu, setiap sudut peluarannya juga adalah sama. Oleh kerana itulah, murid hanya perlu membahagikan hasil tambah sudut pedalaman dengan bilangan sisi poligon. Begitulah cara bagaimana kita boleh menghubungkan sudut pedalaman, sudut peluaran dengan bilangan sisi bagi poligon sekata. Lihat contoh ini. Hitung nilai sudut pedalaman bagi sebuah oktagon sekata. Oktagon ialah poligon yang mempunyai 8 sisi. Kita gunakan rumus hasil tambah sudut pedalaman oktagon, kemudian jawapan itu dibahagikan dengan 8. Nilai sudut pedalaman ialah 135 darjah. Selesai dengan sudut pedalaman, kita beralih pula kepada sudut peluaran. Lihat paparan. Cari nilai theta bagi heksagon sekata ini. Theta merupakan sudut peluaran bagi heksagon itu. Oleh itu, nilai theta boleh dihitung dengan membahagikan 360 darjah dengan bilangan sisinya, iaitu 6. Maka, nilai theta ialah
60 darjah. Cuba murid-murid hitung nilai sudut peluaran bagi nonagon sekata. Jawapannya ialah 40 darjah. Murid-murid, kini kita akan lihat beberapa contoh penyelesaian masalah berkaitan topik yang kita pelajari hari ini. Lihat paparan. Raja menunjukkan sudut pedalaman bagi sebuah poligon yang tidak lengkap. Namakan poligon itu. Untuk menyelesaikan masalah ini, bolehkah murid-murid namakan sudut bagi 120 darjah itu? 120 darjah yang ditunjukkan dalam raja merupakan sudut pedalaman bagi poligon itu. Oleh itu, murid boleh menggunakan rumus hasil tambah sudut pedalaman dibahagikan dengan bilangan sisi n. Murid boleh menulis persamaan ini dalam kurungan n tolak 2 didarab dengan 180 darjah per n sama dengan 120 darjah. Selesaikan persamaan ini untuk mencari nilai n. Maka n ialah 6. Nama bagi poligon dengan 6 sisi ialah heksagon. Murid-murid, jika rumus bagi sudut pedalaman kelihatan sukar, anda boleh juga menggunakan rumus sudut peluaran. Contohnya, kita cari penggenap bagi 120 darjah. Sudut peluaran poligon ini ialah 60 darjah. Maka n sama dengan 6. Nama bagi poligon dengan 6 sisi ialah heksagon. Kita lihat pula contoh penyelesaian masalah seterusnya. Raja menunjukkan sebuah pentagon sekata PQRST. Satu garis berpenjuru menghubungkan PR dilukis. Hitung nilai sudut Y tolak sudut X. Perhatikan sudut X dan sudut Y. Sudut X merupakan sudut pedalaman segitiga PQR. Manakala sudut Y merupakan sudut peluaran pentagon sekata PQRST. Cikgu pisahkan pentagon kepada dua bahagian. Bahagian pertama merujuk kepada segitiga PQR di mana sudut X terangkum di dalamnya dan bahagian kedua pula merujuk kepada sudut peluaran pentagon PQRST. Untuk bahagian pertama, seperti murid sedia maklum, hasil tambah sudut pedalaman sebuah segitiga ialah 180 darjah. Sudut pedalaman bagi sebuah pentagon pula boleh dicari menggunakan rumus hasil tambah sudut pedalaman dibahagikan dengan bilangan sisinya. Katakan sudut pedalaman diwakili theta. Maka theta sama dengan 108 darjah. Segitiga PQR ialah segitiga sama kaki. Maka nilai sudut X boleh dicari dengan 180 darjah tolak 108 darjah dan hasilnya dibahagikan dengan 2. Sudut X ialah 36 darjah. Selesai untuk sudut X. Sekarang mari kita cari pula nilai sudut Y. Sudut Y ialah sudut peluaran. Maka penggenap bagi 108 darjah ialah 72 darjah. Langkah akhir bagi masalah ini ialah sudut Y tolak sudut X, iaitu 72 darjah tolak 36 darjah memberikan jawapan 36 darjah. Murid-murid, di awal rancangan tadi, cikgu berjanji untuk menunjukkan cara cikgu membentuk dawai untuk hasilkan poligon ini, bukan? Mungkin kamu telah tahu caranya setelah menumpukan 100% perhatian pada pembelajaran kita pada kali ini. Baiklah.
Cara cikgu membentuk dawai ini adalah dengan menetapkan panjang sisi dan juga sudut pedalaman. Dawai yang cikgu pegang ini berbentuk heksagon. Dengan menggunakan rumus, sudut pedalaman heksagon ialah 120 darjah. Cikgu akan melukis 120 darjah pada sehelai kertas. Kemudian, cikgu akan menanda panjang seragam pada dawai untuk setiap sisi. Heksagon mempunyai 6 sisi dan cikgu akan menanda 6 titik pada dawai. Titik-titik yang ditandakan menunjukkan bucu heksagon itu. Cikgu akan letak dawai pada lukisan sudut 120 darjah tadi dan mula membengkokkan dawai pada titik bertanda yang pertama. Cikgu ulangi langkah membengkokkan dawai untuk tanda yang kedua dan seterusnya. Untuk tanda terakhir, cikgu terus memotong dawai ini. Begitulah penghasilan heksagon daripada dawai yang cikgu pegang ini. Murid-murid juga boleh cuba menghasilkan poligon sekata lain seperti pentagon dan segitiga. Murid-murid, kita telah pun sampai ke akhir rancangan. Mari kita simpulkan pembelajaran kita pada kali ini. Sudut pedalaman suatu poligon boleh dicari dengan menggunakan rumus hasil tambah sudut pedalaman suatu poligon dibahagikan dengan bilangan sisi N. Sudut peluaran ialah penggenap kepada sudut pedalaman. Hasil tambah sudut peluaran ialah 360 darjah untuk semua jenis poligon. Dan sudut peluaran poligon sekata boleh dicari dengan membahagikan 360 darjah dengan bilangan sisi N. Sudut penggenap X tambah Y sama dengan 180 darjah. Begitulah tadi pembelajaran kita pada rancangan kali ini. Cikgu harap murid dapat menggunakan semua rumus yang telah cikgu ajarkan untuk menyelesaikan masalah berkaitan poligon. Semoga murid-murid lebih bersemangat untuk meneroka konsep poligon pada masa hadapan. Sekian dari cikgu, jumpa lagi.